Kemudian, walaupun kita ada this cable yang akan tarik the kromosom ke kiri dan ke kanan, tetapi awak kena ingat kita masih ada nukleus. Nukleus ni awak boleh nampak mikrotubule ni kan, yang dihasilkan itu, dia tidak boleh nak attach dengan kromosom itu disebabkan adanya nukleus ini. Nukleus ini adalah memang dia akan protect DNA. Function adalah memang to enclose the DNA, which is the chromosome lah. Tetapi disebabkan adanya nukleus ini, jadi mikrotubule itu tidak boleh nak attach dekat dia punya kromosom. So apa caranya? Ketika proses itu juga selain daripada adanya this microtubule formation, adanya elongation of the spindle fiber, pada masa yang sama nukleus dan juga the nuclear envelope akan disintegrate, akan disappear. Dia tidak musnah, tetapi dia ibaratnya nukleus ni dia memang macam Lego. Okey, dia macam Lego yang kita kalau kita susun cantik-cantik, kita susun dia bentuk satu karung yang macam ni. Tetapi bila kita cabut butiran-butiran nuklear yang dipanggil nuclear lamin itu, okey, when we separate the nucleus, dia tetap akan hancurlah. Dia dikira hancurlah, dia akan berada di dalam satu zon. Maksudnya sekarang dia akan disappear, dia akan hilang. Bila dia hilang, barulah microtubule ini, the spindle fiber tadi, dia boleh attach dekat the chromosome. Tetapi itu adalah nukleus settle. Now microtubule boleh masuk ke dalam attach dengan kromosom. Tetapi as I said sebelum cell division dia bukan dalam bentuk kromosom, dia dalam bentuk kromatin. Okey, dia dalam bentuk helaian benang yang panjang macam ni. Jadi susah macam mananya microtubule nak attach kan? Apa yang berlaku ialah pada ketika ini kromatin yang macam benang-benang tadi, dia akan compact membentuk kromosom. Okey, membentuk kupu-kupu itu tadi. Dia compact and shorten. Okey, dia akan compact lah, dalam ini penuh dengan kromatin. Kromatin akan membentuk this chromosome. Now, itulah dia what we call the behavior of chromosomes pada ketika ini. During the prophase, chromatin fiber dia akan become more tightly coiled to form chromosomes. Okay. Chromatin dia akan condenses and tightly coiled, okay, to form a chromosome that appear shorten and thicken. Okay, that's why dia mantap. Okay, bila mampat dan mantap ini lagi senang dia nak divide nanti. Okay, tak adalah kita nak tarik satu helaian ini, memang lambat makan masa. Apa kata kita gumpalkan dia, lepas tu baru kita tarik sekaligus. Itu adalah konsep cell division. Okay, kromatin tadi dah akan coil dan dia akan mantapkan ni, membentuk kromosom yang appear shorten and thicken, barulah nanti kita boleh divide. Okay, inilah dia the behavior of chromosomes. Okay, awak kena faham dalam this topic awak kena tahu ini, behavior of chromosomes. Yang saya cerita tadi, microtubule, nucleus, dia cerita pasal kromosom ke? Tidak. That's why sudah siapkan notase, sudah birukan yang mana satu behavior of the chromosomes supaya senang awak revise untuk exam nanti. Okay, ini notase buat sendiri tak sama dengan nota lecturer lain. Yang ni in fact saya buat ni daripada skema jawapan so awak boleh simpankan nota inilah baik-baik. Dia tak perlu dah tengok buku rujukan lain sebab ini adalah memang directly from the skema jawapan. So basically bila dah chromatin condense dia akan membentuk chromosomes, dan disebabkan sebelumnya M phase, disebut adalah mitotic phase, akan ada S phase kan. Maksudnya kromosom tadi kalau dia adalah single kromosom, disebabkan dia dah undergo S phase, now dia dah ada sister chromatid. Okay, dia punya duplicated kromosom, di mana ini berlaku dalam S phase of interphase sebelum prophase ini. That's why dia appear berpasang lah macam ni dan juga macam ni. Okay. Each chromosome consists of two sister chromatids joined at centromere. Alright, ini adalah cerita pasal behavior of chromosomes. Soalan akan always tanya pasal ini. Ini adalah ketika prophase. Chromatin dia dah condense and tightly coiled. Kromosom akan condense and thicken, appear shorten and pendek dan juga tebal. Dan pada ketika ini, each chromosome consists of two sister chromatids, terdiri daripada dua sister chromatid attached dekat centromere. Okay. Itu adalah dia punya behavior of chromosome. Selain daripada itu, cerita pasal spindle fiber, cerita pasal nuklear ni hilang, disappear, itu bukan behavior of chromosome. Tetapi ia berlaku, semua ini berlaku dalam prophase of mitosis. Kemudian bila nukleus dah hilang and then kromosom tadi dia dah appear pendek and thicken, apa berlaku ialah this cable of spindle fiber dia akan attach dekat kinetochore of microtubule, dekat centromere tadi. Dia akan tembak secara random. Kalau kena, kalau tak kena dia akan tembak sampai kena.
Bila kita dah tembak sampai kena, apa berlaku ialah akan ada 3 jenis microtubule. Satu microtubule yang tembak memang kena melekat dekat kinetochore of the chromosome. Ini dipanggil itu yang pertama. Yang kedua, ada pula spindle fiber yang dia tembak tapi tak kena, tetapi dia bersilang dengan spindle fiber daripada centrosome yang dekat opposite pole. Itu yang kedua. Yang ketiga, disebabkan centrosome ini dia bergerak towards opposite pole, dia berada dekat plasma membrane, akan ada satu lagi spindle fiber yang memang tembak dekat plasma membrane. Ini yang ketiga. Kalau spindle fiber dia tembak kena dekat kinetochore, dia dipanggil kinetochore microtubule. Ini nama dia. Kinetochore microtubule. Kalau dia tembak tetapi terkena dekat microtubule daripada centrosome at the opposite pole, dia dipanggil interpolar microtubule. Interpolar maksudnya daripada pole yang berbeza. Satu daripada atas, satu daripada bawah. Satu daripada utara, satu daripada selatan. Tetapi bertemu dekat tengah. Okay, interpolar microtubule. Kalau the one yang tembak ni kena plasma membrane, itulah dia ester microtubule. Okay. Sebab dia macam bintang pap. Ini dipanggil ester microtubule. So ada 3 jenis microtubule. Yang ni into more details lah, cuma secerita je sikit. But then apa yang berlaku ialah pada ketika ini during metaphase, the spindle fiber. All this ini adalah spindle fiber, cuma dia ada nama dia. Kinetochore microtubule, interpolar microtubule, ester microtubule. Spindle fiber fully developed, centrosome are now at the opposite pole of the cell. This one centrosome. Nuclear membrane memang dah completely disappear. Some of the microtubule are attached to the chromosomes on a protein called kinetochore. Now this spindle fiber yang tembak, yang kena dekat kinetochore dipanggil kinetochore microtubule. Dan apa yang berlaku ialah microtubule yang attach dekat kinetochore ini, bila dia tembak, dia akan tarik, dia akan pendek, dia akan memendek. Dengan cara apa? Bila tembak dia akan memendek dia akan pendekkan diri dia sendiri. Yang tu awak tak payah nak tahu macam mana, cuma konsep dia bila dia tembak, dia pendek. Bila dia pendek, maksudnya dia sangat-sangat tegang. Dia sangat-sangat tegang. Bila yang atas ini tegang, bawah ni tegang, maksudnya sekarang dia akan kejap tarik atas, kejap tarik bawah, kejap tarik atas, kejap tarik bawah. Itulah puncanya kenapa kromosom ini boleh align dekat metaphase place. Disebabkan kinetochore microtubule dia akan istilahnya jerk. Dia akan jerk the chromosomes back and forth. Dia akan tarik atas, tarik bawah, tarik atas, tarik bawah. Sampailah semua ini actually align dekat satu plate yang dipanggil metaphase plate. Inilah dia yang seterusnya, inilah dia punya dia punya behavior of the chromosomes. Chromosome akan arrange themselves ataupun align at the metaphase plate. Itu adalah dalam metaphase lah. Okay. Kemudian itu kalau kinetochore microtubule. Kalau microtubule yang attach yang interpolar microtubule, apa berlaku? Kalau this kinetochore microtubule ni makin pendek, untuk interpolar microtubule dia terbalik, dia pula makin panjang. Kalau dia makin pendek ni dia tarik ke sana kan. Kalau dia makin panjang, dia akan tolak. Okay, dia akan tolak ke atas dan ke bawah, ke opposite pole. Maksudnya bila dia tolak, jadi dia menyebabkan sel ini makin lama makin panjang lah. Dan bila dia tolak, actually dia juga akan promote this separation of chromosomes tadi towards the opposite pole. Kalau satu tarik, yang ni memanglah sasah tarik. Yang ni pula tolak ke atas, maksudnya this centrosome pun akan tolak ke sana. Okay, tolak towards the outwards. Jadi all this akan menarik this chromatid tadi ke towards the pole. Okay. Maka dengan itulah, yang ni saya dah explain tadi, interpolar microtubule. Dia from the opposite pole, dia akan memanjang. Bila dia memanjang, dia akan tolak, dia akan develop this pushing force towards ke sana. Okay, kalau this one yang tidak attach dengan kinetochore. The one yang attach pada kinetochore disebabkan dia makin pendek. Bila dia makin pendek, dia akan tarik. Now dia align dekat metaphase plate. Dua-dua ini akan menyebabkan adanya pushing in and pulling force of the chromosome yang akan menyebabkan nanti this chromosome tadi, the sister chromatids akan berpisah. Okay.
Jadi bila adanya this one, dia akan move towards the opposite pole. Apa yang berlaku seterusnya, terpisahlah sister kromatik ini, berpisahlah adik kembar ini. Kalau satu sini tarik, kalau this kinetokromakrobule tarik di sebelah kiri, kinetokromakrobule yang ni pula attach sebelah kanan, ada pula interpolar microtubule yang makin panjang, dia tolak pula the centrosome towards the opposite pole. Bila dia tolak, dia akan menyebabkan ini tak mampu lagi nak bertahan, maka terputus. Bila terputus, apa yang awak tengok kinetochore dia akan attach dekat kinetochore. Bila yang ni tarik, maksudnya kalau ini tarik, jadi that's why bentuk dia macam shuttlecock itu. Dia akan tertarik sebab ini yang tarik dulu. Kinetochore yang ditarik dahulu, that's why lah bentuknya macam ini. Bentuknya like this. Okay, kalau this one ke kiri macam ni lah. Kalau dia ke kanan bentuknya macam sini. Okay, dia ke sana. Kalau awak lukis bentuk straight, salah. Kalau awak lukis terbalik pula tu macam ni, salah. Ini salah sebab awak konsep dia centromere yang ditarik dulu. Bila dia tarik dulu means dia ke depan. Ibaratnya ada orang ikat tali dekat perut awak. Awak duduk diam, tiba-tiba orang tu rentap tali itu dekat awak punya, dia tarik. Awak automatik akan macam terkepak ke belakang kan. Bentuk awak, perut awak ke depan dulu. Tangan awak, kaki awak semua ke belakang. Macam itulah rupa dia kromosom ini yang ditarik. Dan this process is known as anaphase. Ni yang paling cepat. Dia sangat-sangat cepat. So kinetochore microtubule akan shorten, yang this one yang saya cakap tadi, kinetochore microtubule akan shorten menyebabkan the centromere akan divide and split. Centromere tadi berpisah, bila dia berpisah dan disebabkan kinetochore ini dia akan attach dekat microtubule, the centromere akan move first. Yang tengah tu yang akan move dulu, barulah yang tangan-tangan ni dia ke belakang, okey. Kinetochore dia akan centromere akan divide and split, hence akan separate the sister chromatids. Ini semua cerita pasal kromosom. Each sister chromatid is now pulled and moved towards the opposite pole. And now they are called chromosomes ataupun single chromosomes lah. Tadi kan duplicated chromosomes. Ini still chromosomes tapi dia dah berpisah, dia dipanggil single chromosomes. Tapi dia still adalah chromosomes. Because the microtubule are attached to the centromere region, the spindle move the centromere first. That's why bentuknya macam ni, tertarik. Okay, ibaratnya orang tarik perut awak yang saya dah cakap tadi, ikat tali dekat perut awak, orang tu rentap, memang automatik awak memang akan terkepak ke belakang. Macam itulah rupa dia. Dan ini melibatkan this process involve energy yang dihasilkan provided by mitochondria. Kita tak go into detail lah pasal organel lain, kita hanya fokus kepada kromosom. But yang biru ini adalah behavior of chromosome. Selain daripada itu, kita pasal spindle fiber, kita pasal mitochondria, itu bukan behavior of chromosomes. Dalam exam, dia prefer yang this one, behavior of chromosomes. But in order for you to understand behavior of the chromosome, awak kena tahulah dulu apa cerita yang lain. After that, bila dah sampai dekat opposite pole, what happen is that the chromosome now has reached the opposite pole. Bila dia dah reach opposite pole, jadi dah tak ada guna lagi untuk dia divide kan. Jadi chromosome tadi dia akan decondense. Dia akan decondense, uncoil and lengthen, thus becoming invisible again. Dia akan become chromatin balik. Dah tak ada guna. Kita dah tak nak kromosom ni dalam bentuk kromosom itu sebab kita dah tak nak ada divide. So kita back to the normal, which is chromatin. Okay, ini adalah dia punya chromosomal behavior. Kemudian bila dah sampai sahaja dekat ujung, dia bentuk chromatin, terus nukleus tadi akan form. Okay, new nucleus akan form, new nucleus akan form, centrosome akan disintegrate, spindle fiber akan disintegrate and centrosome pun akan disintegrate. After that, kemudian apa berlaku? Akan adalah dua nukleus dekat sini, dia dah menutup the chromatin. Kita kena protect DNA, kalau tak nanti memang DNA akan hancur. DNA ini memang kena protect sentiasa, that's why akan adanya formation of nucleus back. Dan microtubule dah tak ada guna dah, centrosome pun dah tak ada guna dah. Now, as you can see habis saja telophase, ini adalah fasa telophase. Karyokinesis settle. Kita dah pisah, basically kita dah pisah the genetic material, kita dah pisahkan nukleus. Okay, we have separate the nucleus content. Tetapi masih kita belum separate the cytoplasm. Next, habis saja telophase, akan berlakulah proses seterusnya iaitu cytokinesis, pemisahan cytoplasm.